What up, gang? Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei Assalamualaikum, it's your boy Kimisco Bertu and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan borak berkenaan dengan One Piece Alright guys, kali ni aku ada segmen baru yang di mana insyaAllah seminggu sekali aku akan cuba usahakan untuk borak dua teori ringkas yang aku jumpa dan aku rasa menarik dengan teori tersebut aku akan share dengan korang plus ada extra explanation dari akulah dan untuk video kali ni, dua teori ataupun diot... Dio, dua topik yang terpilih itu ada adalah teori mata kiri Zoro dan juga teori ending One Piece. So, nak tahu dengan lebih mendalam tentang keadaan ini, jom. Let's proceed with the content. Say with me, guys. Ikuzu, ya rudumu. Yang pertama kita lanjut ke persoalan terbesar kita Iaitu berkenaan dengan mata kiri Zoro ni apa hal Apa sebenarnya yang terjadi pada mata kiri Zoro Ada orang percaya yang mata kiri Zoro tu sebenarnya tak buta pun Melainkan dia sengaja menutup sebelah mata dia Sebagai satu bentuk latihan buat diri dia Yelah kita tahu yang Zoro ni dia suka cabar diri dia sendiri Walaupun dia tahu hal itu merisikokan nyawanya sendiri Sebab bukan sekali kita tengok dia berlawan dalam keadaan handicap kan. Contohnya ketika di Arlong Park. Bayangkan walaupun dalam keadaan luka parah akibat lukanya setelah menghadapi Mihawk, dia masih bertekad untuk menghadapi Hachan pada ketika itu. Dahlah Hachan tu 8 sword style kot. Kau paling-paling pun 3 sword style unless kau kepit dekat di celahan kau tu. Tapi selamba je dia hadapkan dengan luka berat dekat dada dia lagi pula tu. Dan ni tak kira lagi time moment nothing happen tu. Ah yang tu lagi gila di mana Zoro sanggup korban diri dia untuk menerima Bubble Pain Luffy dari kemampuan Nikkyu Nomi Nomikuma siap bergaduh dengan Sanji pula tu siapa nak ambil siapa yang tidak lah kan sampai dia kena ketuk lah kepala Sanji waktu tu lalu berbalik kepada poin tadi ha, sekarang ramai fan lah yang percaya Zoro sengaja menutup mata kiri dia untuk meningkatkan Kenbun Shokuhaki dia iaitu salah satu dari tiga haki yang dia kurang beri tumpuan reason fans mempercayai bahawa Zoro kurang berikan tumpuan terhadap Kenbun Shokuhaki adalah kita boleh tengok setiap momen Zoro dalam menggunakan busur shokohaki ada juga dia guna hau shokohaki dan tak kisah sama ada Zoro aware atau tidak yang dia ada hau shokohaki namun Enma banyak membantu Zoro dalam developing hau shokohaki dia khususnya hau shokohakinya pada tahap infusion hau shokohaki Ah ha, ini kita nak borak sekejap pasal benda ni eh. Kita tahu even untuk Howshoku Haki juga ada beberapa tahap which is ada dua tahap. Basic teknik dan juga advanced teknik. Ha ini dua tahap yang berbeza. <laughs> berbeza. <laughs> Dalam basic teknik Howshoku Haki ada dua. Which is yang pertama adalah domination. Tahap domination ni menunjukkan dominan seseorang user itu ketika menggunakannya terhadap musuh sama ada dia sedar ataupun dia tidak sedar bahawasanya yang sesungguhnya dia memiliki Howshoku Haki. Contoh bila ketika Luffy menggunakan haki domination ini terhadap Motobaro pada masa tu Luffy tak sedar pun yang dia tengah gunakan haki dan juga Shanks yang menggunakan domination Shoku haki dia ketika menghalau the Lord Coast the sea monster tu kan Okey, basic how haki yang kedua pula adalah incapacitation iaitu apabila seseorang boleh overpowering seseorang dan memberi kesan kepada orang lain yang berada di sekitarnya. Contoh, ah sekali lagilah ketika di Marineford Luffy tu masa dia burstkan incapacitation how shoku haki dia kepada mereka-mereka yang ada dekat sana. Namun pada tahap ini juga aa, masa ni Luffy belum lagi memahiri how haki dia lagi, membuatkan even allies Luffy sendiri juga turut tumbang. Okey, tahap kedua pula dalam Haoshoku Haki adalah advance Haoshoku Haki. Yang pertama adalah infusion di mana seseorang fighter boleh infuse hakinya kepada senjatanya. Contohnya Whitebeard boleh infuse hakinya pada Murakumogiri, Roger boleh infuse haki dia kepada Ace, Zoro boleh infuse haki dia kepada Enma, Luffy boleh infuse haki dia pada selipar Jepun. <laughs> yang kedua adalah Haoshoku Haki yang boleh disimpulkan ataupun tying Haoshoku Haki Yang ni Kita boleh tengok Joy Boy je lah Yang pernah buat kan Dan simpan Hau Haki Raksasa dia tu Dalam satu simpulan tali Dan boleh disimpan Untuk ratusan tahun Yang ketiga pula Adalah Observation Killing Hau Haki Setakat ni Yang kita tahu Hanya ada pada Shanks je lah Dan didedahkan pun Bukan dalam manga Tapi dalam One Piece 4 Billion Ah ha, Ingat lagi tak Masa movie Red keluar sebelum ni tu kan yang mana observation killing ini memberi kemampuan kepada usernya untuk mengawal aura seseorang seterusnya menghalang opponentnya untuk menggunakan future Sight kenbun shokuhaki mereka. Walau bagaimanapun, dekat sini bukan aku nak kata yang Zoro ni tak ada langsung kenbun shokuhaki. Pasal sebagaimana yang kita semua sedia maklum, how shokuhaki adalah haki yang paling rare untuk ada pada mana-mana fighter. Jadi kalau haki ni pun, how shokuhaki pun Zoro ada, takkan Zoro tak ada pula kenbun shokuhaki kan? Maksud aku tadi adalah Zoro Zoro kurang memberikan tumpuan kepada haki ini berbanding dua haki yang lain yang sama ada dia sedar ataupun tidak sahaja yang mana menerusi latihannya Zoro banyak meningkatkan dua kemampuan haki dia yang tersebut which is Buso Shokuaki dan juga Hau Shokuaki alright sambung bahkan dengan menutup sebelah mata dia pun ah juga memberikan keupayaan kepada Zoro untuk kekal tenang dalam maraknya pertarungan dan situasi ini ada reasonnya contoh kita dapat lihat Zoro sendiri pernah bagi tahu Luffy supaya lebih matang dan serius ketika mereka di hazard kerana mereka kini sudah berada di New World Dan selain dari teori ini Ada juga yang menteorikan yang Seperti di kedai Ipon Matsu Zoro telah gamble nasib dia Which is di kedai Ipon Matsu Zoro pergi lambung pedang ke Dia tu kan Which is pedang sandai Kitetsu Yang dipercayai merupakan pedang Kitetsu Yang menjadi sumpahan kepada penggunanya Dan sekali lagi Zoro telah gamble luck dia Dengan bertarung dengan the greatest swordsman in the world Yang berhujung dengan kekalahannya So ada teori yang mengatakan Berkemungkinan ketika di Kuragaina Island Setelah berlatih selama 2 dengan human drill ataupun babun gergasi kat sana Zoro sekali lagi mencabar Mihawk namun seperti sebelumnya Zoro sekali lagi memperoleh parut dari Mihawk kalau sebelumnya dekat dada namun kali ini dekat mata pula tapi walaubagaimanapun kita kena sedar yang Zoro ni bukan calang-calang orang untuk dilukakan dan kalau kita cek balik peredaran masa yang ada nampaknya Zoro terima luka ni ketika dia training 2 tahun bersama Mihawk dan boleh jadi situasi yang berlaku macam ni ketika Zoro dan nakama-nakama Mugiwara Pirates yang lain berlatih dan ha, teori seterusnya lah eh pada masa tu kita sememangnya sudah tahu yang Marineford War sedang berlangsung tapi sayangnya satu pun kru Mugiwara kecuali Jimbei lah tak mempunyai kesempatan untuk membantu Luffy pada ketika itu dan untuk sekarang di antara kru Mugiwara ini kita sedar yang Zoro lah yang sanggup berkorban dan even lakukan apa pun demi kesetiaan dan penghormatannya kepada kapten dia melebihi sesiapa pun. So dari sini boleh jadi Zoro sendirilah yang melukakan mata kiri dia sendiri dikarenakan first dia kecewa dengan dirinya yang tak ada di sisi Luffy ketika war di Marine Ford second adalah untuk menunjukkan yang ia adalah simbol dan bekas buat dirinya yang dia tak akan lagi biarkan Luffy berjuang bersorangan diri dan third adalah untuk menunjukkan bahawa dia sanggup lukakan dirinya mencederakan dirinya sendiri demi kaptennya kerana dia sudah pernah tunjukkan keadaan ni pun sebelum ni dengan menerima keseluruhan serangan kuma tanpa sebarang serangan balas tapi tetap ini masihlah teori dan maybe you guys mempunyai penjelasan yang lebih menarik ataupun ada ada idea-idea apa-apa tambahan yang lebih better lah daripada sini ok baik selesai berkenaan mata kiri Zoro so next kita pergi kepada teori kedua kita iaitu ending One Piece cuma teori ini bukanlah teori dari aku tapi ia adalah enam kemungkinan ending One Piece paling teruk jika ianya berlaku yang aku kutip daripada uh, website lah kan so aku nak dengar lah apa pandangan korang apabila mendengar teori ni dan disclaimer awal teori ni aku dah pernah bahas dekat Tok Tok dah pun kan TikTok <laughs> cuma aku rasa tak lengkap pula kalau tak dikongsikan dengan korang warga YouTube yang aku kasihi <laughs> baik yang betul pertama adalah Luffy mati sama macam Roger Dengan memberikan pengumuman The next age of Pirates era Restarting the loop Dan nampaknya Siri One Piece akan terus lagi berlangsung Memberi isyarat bahawa Siri One Piece akan Apa? Tergantung Apa? Kalau ni terjadi memang Sampai aku ada anak cucu pun One Piece takkan habis Okey yang kedua adalah Setelah One Piece ditemui Rupa-rupanya harta One Piece itu adalah Friendship yang terbina sepanjang pengembaraan Bagi aku masih okey Tapi itulah harapnya tak jadilah Yelah penat koma tunggu nak dekat 30 tahun lala hubungan friendship tu yang apa tu yang merupakan one piece kan memang terkenalah kita dengan Oda kalau macam ni cuma kita boleh menarik nafas lega sikit untuk hal yang tersebut sebab Oda pernah juga bagi tahu bahawa harta one piece adalah berbentuk fizikal dan bukanlah persahabatan kenangan momen sepanjang journey Luffy ke apa Alright, yang ketiga pula adalah Luffy lah Joy Boy tersebut pada masa yang silam itu ni nampak menarik tapi harapnya tak lah sebab Luffy is Luffy And Joy Boy is Joy Boy Cuma kalau nak kata Luffy mewarisi perangai Joy Boy tu pun Lagi better lah Dan dia jadi tak best Bukan apa Macam dia, uh, Luffy ni Dia time travel dan kalah lawan 19 Kingdom Dan memahat sejarah Lepas tu patah balik masa sekarang Untuk memperbaiki kesilapan dia juga Yang dia buat masa time travel dulu tu kan Aku tak tahu menurut korang Pada aku dia akan jadi tak best lah Sebab pada aku Biarlah Joy Boy is Joy Boy Nika is Nika Luffy is nu Luffy kan ah ha, cumanya dia mewarisi sifat ha, ada sifat Roger ada sifat Odin ha, macam gitu lah kan kemudian yang keempat adalah one piece adalah sebuah flashback besar yang diceritakan oleh Brook di hadapan kuburan sembilan nakamanya dek kerana Brook memiliki semacam kemampuan immortality ataupun Brook sedang menceritakan kisah silamnya puluhan tahun yang lalu di hadapan kanak-kanak yang menziarahi dia sambil ha, apa ha sedekahkan apa pentis dan juga <laughs> Ha, susu kan ha, ni teori ni memang pernah viral lah sebelum ni tapi itulah sedih jugalah kalau benda ni jadi entahlah sebab pada aku dia akan mewujudkan perasaan hiba perasaan sayu yang sangat-sangat deep lah dan aku sebenarnya tak nak benda ni berlaku. Yang kelima adalah sekiranya law menggunakan kemampuan immortality-nya kepada Luffy, membuatkan Luffy pula yang hidup abadi dan membuatkan Luffy melihat satu persatu anggota dia mati disebabkan ajal dia orang seperti manusia biasa dan membuatkan Luffy akhirnya hidup keseorangan. Ah ha, yang ni ada kebarangkalian yang nak kata tinggi pun tak lah kan Ada kebarangkalian juga lah kan Benda ni untuk berlaku Sebab kita tahu yang Law Walaupun sudah kalah Tapi dia masih lagi hidup Setelah diselamatkan oleh King Beppo Tapi mungkin pada aku je lah eh Ini pendapat aku Immortality surgery tu Mungkin diketengahkan oleh Oda Untuk menunjukkan niat jahat Dan perancangan raku seorang villain sahaja Dia tak kisah untuk orang lain Mati demi kepentingan diri dia sendiri Mungkin sebelum ni Nerona Imu ha, Pernah gunakan teknik ni ha, Iaitu memberikan orang lain Memakan liver fruit opi Opinomi dan orang tersebut dikorbankan untuk dia aa, Supaya dia boleh hidup abadi Dan begitu juga Doflamingo yang sempat berhasrat Untuk jadikan Ope Ope sebagai sebuah bargaining chipsnya Untuk dapatkan apa yang ada dekat Marijua apa panggil National Treasure yang kat sana lah so mungkin pengenalan teknik Immortality Surgery itu adalah untuk watak-watak yang jahat sebab pada aku teknik itu hanya untuk membuatkan seseorang untuk hidup abadi je, bukannya macam horonomi yang dimiliki oleh Emporio Ivankov yang boleh bagi booster kepada seseorang, contohnya ketika di Marineford, ketika Luffy dah letih sangat, Ivankov telah menyuntik Special Adrenaline yang menghilangkan kepenatan Luffy, masuk aku, ah masuk aku bukan nak kata sahaja itu kan, masuk aku dengan law menggunakan Immortality Surgery Atas Luffy Bukannya berarti Luffy Boleh boost power dia pun Melainkan Menjadi immortal Dan aku tak rasa Luffy akan bersetuju Untuk jadi immortal ni Sebab At the end of the day We need to trust Our legacy Fi ha? Fi Dengar ha, macam yang Roger buat setelah kematian dia yang terakhir Luffy akhirnya mengahwini seseorang maybe buah Hancock dan memiliki anak dan akhirnya letak anak tu nama Buffy pula dan kita perlu pula menonton Two Pieces ha, yang ni aku sangat-sangatlah tak boleh terima so apa pendapat korang dengan dua topik yang aku bawakan kali ni please leave your thought regarding this comment dekat bawah pendapat dan pandangan korang and I guess that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ni and see you guys in the next content and until then my gang there is no